Assalamualaikum, selamat datang ke channel Cik Tan Milagro. Okey, untuk video kali ni Cik Tan nak berkongsi manisan yang kita buat dengan menggunakan daun bangun-bangun. Okey kawan-kawan, bahan-bahan yang Cik Tan gunakan adalah bahan-bahan kering. So bahan-bahan dia adalah seperti kurma merah, buah longan kering, gula batu madu. Gula batu madu ni kawan-kawan boleh tukar dengan gula merah pun boleh, gula batu pun boleh. Dia ni ada sejenis cendawan dan semestinya Cik Tan akan menggunakan daun bangun-bangun. Okey, ni adalah contoh yang Cik Tan panggil dia cendawan. So kawan-kawan boleh cari dekat Zimat. Dan ni adalah contoh gula batu madu, dan yang ni adalah contoh longan kering. So bahan-bahan ni sangat-sangat sedap untuk kita gunakan. Okey kawan-kawan, proses pertama kawan-kawan boleh letak daun bangun-bangun ni ikut kesukaan kawan-kawan. Kawan-kawan boleh letak beberapa helai. So Cik Tan letak lebih kurang dalam 5 helai dan Cik Tan akan masuklah semua bahan-bahan tadi. Okey kawan-kawan, daun bangun-bangun ni sedikitlah tip ataupun perkongsian. Sebenarnya daun bangun-bangun ni dia sangat-sangat bagus untuk kesihatan kita, di mana jika kawan-kawan mengalami batuk, berkahar ataupun kawan-kawan mengalami sakit perut, kembung perut dan badan kawan-kawan panas, kawan-kawan boleh mengamalkan daun bangun-bangun. Pokok bangun-bangun ni kawan-kawan, dia lebih kurang bau dia lah seperti pudina, tapi bau dia ni lebih kuat. So pokok bangun-bangun ni kawan-kawan, kalau kawan-kawan mengalami batuk yang teruk, kawan-kawan memang boleh mengamalkan. Sebab yang ni ada testimoni Cik Tan menggunakan pokok ni. Selain Cik Tan buat ulang untuk pernafasan bagi nafas kita tak berbau, dia juga kita boleh gunakan untuk kalau kita mengalami batuk yang teruk. So kalau kita mengalami batuk, kawan-kawan boleh buat macam Cik Tan buat, ataupun kawan-kawan boleh rendam air panas dan letak beberapa helai. So kawan-kawan boleh minum. Okey, untuk proses masak, kalau Cik Tan lah, Cik Tan lebih suka menggunakan pressure cooker. Sebabnya bila Cik Tan guna pressure cooker, dia cepat masak, dan satu lagi segala wak-wak terkumpul dalam pressure cooker. So waktu dah siap masak baru kita boleh buka. So bila kita dah buka, kita akan dapat satu aroma yang sangat-sangat wangi. So kita boleh nampaklah setiap bahan-bahan tadi dia dah kembang. So nanti kita boleh minum. Okey kawan-kawan, manisan ni sangat-sangat bagus untuk kesihatan. Kalau kawan-kawan mengalami demam, batuk, sesama, kawan-kawan boleh buat manisan ni. Dan Cik Tan galakkan kawan-kawan minum sewaktu dia masih panas. Nanti bila kawan-kawan minum, kawan-kawan akan dapat rasa badan kawan-kawan akan berpeluh. So dia sangat-sangat bagus. Kalau kawan-kawan tidak mengalami sebarang masalah kesihatan, kawan-kawan boleh minum dia waktu dia sejuk. So manisan ni sangat-sangat bagus untuk kesihatan, dan kita boleh buat banyak-banyak dan simpan dalam peti sejuk. So Cik Tan memang menggamalkan manisan ni, dan alhamdulillah kawan-kawan, Cik Tan dah selesai untuk buat video ni. Semoga dia memberi sedikit ilmu manfaat kepada kawan-kawan. Selamat menonton, jangan lupa tekan like, share, komen and subscribe.